Hujan rintik-rintik, tumbuh bunga lalang. DBP tersengat cantik. Saya terpaut sayang. Inilah dia anjung DBP yang begitu indah. Dan saya ingin mencari maksud di sebalik pantun yang diterbitkan oleh Kamus Dewan Perdana terbitan DBP. Dan saya menjumpai pantun ialah puisi Melayu tradisional yang merangkap. Biasanya terdiri daripada empat baris. Dua baris pertama ialah pembayang maksud dan dua baris berikutnya ialah maksud pantun itu sendiri. Dan anda perlu untuk menjadi pertandingan menyambung pantun yang digerakkan oleh DBP, hadiah menarik nanti anda. Untuk lanjut, rujuk kepada hantaran-hantaran di media sosial DBP untuk informasi yang berikutnya. Moga berpadu dan indahlah pantun yang amat kita cintai.